Bapak tuh mau kurit ngamaimu itu. Bapak. Iya. Iya, kena tak ada. Mui. Iya, mui tiktok sih, mui tiktok banatun deh. Mare? Tiktok banatun deh, mui sih, mui itu. Mare kurit ngamai deh. Iya, cie. Tiktok banera kaya mare. Huri tinga di di bit tinga. Oh itu suruh lo tuh nanya, hau nanya. Bit tinga. Hihihihi, bit tinga, kata bit tinga di di. Iya TikTok semudi mu iya. TikTok video apa nato nemu semudi. Oh kau betul tinga nata. Bit tinga di tuh. Kenapa mau iya di bate tu thoi tu bener tinga. Mau iya tinga huri tinga di bate cari teh. Nee, bisa lori. Angkrok. Huri tinga tem. Berak yo. Mama huye huri tinga di batte toy to bana tinga. Benjore toma kaza. Mama huye toy to bana tinga huri tinga de. Nitto tinga pana batte tinga. Mor tinga kaza na. Ka toy to bana huri tinga gon. Ne mo to tinga. Toma kaza. Huri tinga de mu TikTok se mo. Yo bana yo ti. Tu je meta gro huri. Huri tinga de kadi. Kau nak lakukan apa tiada? Kau duduk saja. Tengah malam huri tengah. Ya je. Huri tengah. Nubuah. Bit tengah, hi bit tengah. Oh ya butuh orang nanti dia, anda siun nisa. Mana sih pide apa koi? Mui sih, teh mui. Karena mau. Iya sih. Mau huri tengah ni oleh aisyah. Mau huri tengah lagi bag, mana pide apa mui pide no be. No. Jadi cari ni oleh. Jadi tu, mama rasa hutan ni, mama rasa oh, mahu hari tengah tiba tu yin. Caca. Tuh, nah hi shooting korang ni. Ah, sana dah ya, thara tiktok bana tu ni. Kon sana? Di sini iya, mana tu senyum ya, sana dah balai con tiktok bana tu ni. Oda, boleh ye, senyum dah lah tu ni jalan ni. Kuri tengah tu, mana hutan ni? Nee, hotel tu lah. Mama hujir kuri tengah. Kuri tengah, masih orang jauh tu orang. Mui di tengah doy, cunoh bay. Kalau anda berani, berdiri saja. Puri, nee tengah ni dah, berangur. Puri tengah dah. Mui, dah. Saya nak ada siapa? Saya shooting saya kat tengah lah. Kedu, nak ke tara no? Kamera ni. Hey. Eji, dek apa? Kendo, lawa bateo. Kamera ni ni untuk. Baba tengah ni tuh. Oh, ni. Sana ini. Shooting sana sana. Tadi tu cakap mereka. Kendo, nak. Sini. Baba tu tuh tuh tengok. Mu cara macam. Tanda perisian. Tiada mu tuh nak cara macam no. Mu perisian. Mau lekak perisian. Di mana? Mau bawa nak, hot nak, nak. Mau nangam main ini spoga sak ma. Nomor sana tu. Tin nomor sana ya. Oh, tin nomor sana. Tin nomor sana. Ia tani, tani jitu teh. Tosannya teh yang nang tani si. Mana to ganun cai dia lo. Eka puri jauh di bawah hana jadi to lo kan. Ia nang ganun ni jauh. Eka nasi sebenarnya nang. Nasanya tak kan. Kau mana buat dia si. Ugan nanti ikir dena bu, isi beli dia. Oke, dia. Dena mereka cuba. Dena. Oh, mana? Hari bu, apa loh? Hari bu. Kalau nombor buat dijat, amare. Ya, dijat. Hah, mana ya, siapa roh? Ah, bang, main mana bete? Ini sekarang phone nuri deh. Acha. Oh iya, salam allah sah, phone nombor, mana jemang jadi. Si men dada sih dada. Iya. Nolai bu. Dada ke? Oh iya, dia mau ngasal ya mio. Dada sana tago. Bapa mora on sana siung maju deh. Siung maju deh mora gombi ya deh. Dulu kita, udah jatuh.